Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ke channel saya, Ruki Saham Gakuen. Ya, apa khabar semua? Lama tidak mendengar khabar berita. Maaf saya agak sedikit busy kebelakangan ni. Okay, cuma lately ni saya perasan ada satu tajuk yang menarik, iaitu Moratorium, saya panggil version 3. Okay, sebab actually negara kita ni dah ada 3 kali moratorium. Okay, saya ingat moratorium first kali which is automatic, and then ada moratorium kedua yang after September 2020, tapi hanya selected kepada beberapa orang tertentu sahaja yang meet kriteria memang memerlukan moratorium. Dan sekarang ni ada another moratorium which saya panggil version 3. Okay, moratorium ketiga lah basically. Dan mereka yang nak apply moratorium ni harus mereka yang nak dapatkan moratorium ni harus apply pada bank masing-masing. Dan kalau tak silap saya, maklumat akan mula disebarkan bermula dengan 7 hari bulan besok ya. Okay, before saya start saya punya video kali ni, okay, seperti biasa, saya nak letakkan satu disclaimer which is very important. Okay, kerana saya ni salah satu pemegang license holder of CMRSL. Okay, jadi saya nak letakkan sini satu disclaimer di mana first kali, saya bukan financial advisor. Nombor 2, saya tidak mempunyai kelayakan untuk memberi financial advice. Okay, jadi apa sahaja yang saya bincangkan hanya adalah pandangan peribadi saya. Okey, jadi saya tidak meletakkan apa-apa recommendation untuk anda buat. Okey, ini hanya adalah pandangan peribadi saya. Ini adalah apa yang saya nak buat untuk diri saya. Okey, ia bukan nasihat untuk orang lain, bukan nasihat untuk anda, tetapi hanya sekadar memberi some insight kepada anda. Okey, bagaimana saya approach, bagaimana saya lihat moratorium ni. Adakah ia beneficial ataupun tidak? Okay, so without further ado, let's go into the video. So right guys, moratorium ni, okay, the word moratorium ni, okay, even actually dalam pelaburan saham pun ada perkataan moratorium ni, especially dalam IPO. Okay, kalau dalam saham, dalam IPO, ada institusi dan ada juga pelabur-pelabur individu yang mendapat keistimewaan atau keutamaan untuk subscribe saham tersebut. Okay, kita call it institutional investor ataupun high net worth individuals. Okay, so golongan-golongan ni mempunyai subscription yang banyak ataupun mendapat allocation yang banyak. Dan untuk mengelakkan mereka daripada menspekulasikan market, some of the companies yang go for this IPO mempunyai moratorium. Okay, selama kadang-kadang 6 bulan ke setahun. Okay, jadi mereka yang institutional investors, this high net worth individual, mereka tidak boleh menjual saham IPO mereka selama tempoh moratorium. Okay, jadi moratorium is kind of like a restriction dalam kes saham. Okay, but what is this moratorium untuk kes banking ni pula? Okay, dari segi perspektif loans especially yang kita nak fokus ni. Okay, so moratorium ni dalam perspektif ni adalah delay. Okay, kalau kita tengok dalam saham, delay penjualan, dia tak boleh jual, restriction. Okay, dalam kes loan ni pula adalah delay of payment. Okay, cuma kenapa dia diberi moratorium, okay, kenapa government kena announce it as moratorium kepada bank, supaya kita tidak diklasifikasikan sebagai pembayar lewat. Okay, apabila kita ambil moratorium, of course payment kita akan delay selama 6 more extra months.
Okay, but okay, sini anda kena faham, it is subject to tengok loan you loan apa. Okay, sebab tu saya hari ni saya nak ajar you guys. Okay, saya jarang sentuh actually topik kewangan secara am, sebab kepakaran saya adalah dalam bidang equity dan itu pelaburan saham. Okay, talking about general finances ni sebenarnya bukanlah kepakaran saya, tapi saya mempunyai understanding of the basics. Okay, dan saya mempunyai platform, jadi saya berfikir why not I also do a video on this, since benda ni topik yang hangat. Okay, so you guys kena faham okay, saya tahu di kebelakangan ni banyak yang macam, wow, kalau kita ambil moratorium ni it takes sampai 2 tahun, 6 tahun. So hari ni saya nak memperjelaskan what actually happen. Okay, macam biasa we go back to the fundamentals, kita pergi kepada sedikit kira-kira hari ni what actually happen and why the payment becomes longer. Okay, kita kena fahamkan dulu. Alright, so anda kena faham moratorium ni adalah delay of payment. Ia bukan tempat solution kepada debt anda. Okay, moratorium ni apa tujuan sebenar dia? Tujuan sebenar dia ialah cash flow management. Okay, ia membantu mereka yang betul-betul terdesak. Okay, you betul-betul kalau orang kata you nak bernafas dah, tak boleh dah. Okay, memang air tu dah nak cover hidung dah. So with this moratorium, you have cash flow for the next 6 months untuk you survive. Of course, after that, there is an implication. Tapi itulah hakikat yang kita stay dalam dunia sekarang. Okay, it's better to take. Kalau you betul-betul desperate, you dah tak payah fikir dah all this what you call additional interest compounded later, blah blah. Semua ni tak fikir. You fikir is your survival for the next 6 months, and later when things go better ataupun a lot of improvement in the economy, okay, so you need to find ways on how to pay back. Okay, so kalau menjawab persoalan okay, ingat again saya dah tak disclaimer siap-siap ini bukan advice, jangan take my word for as a face value. Okay, ini apa yang saya berpendapat. Okay, ia bukan nasihat, ia bukan cadangan. Okay, so moratorium ni kalau orang yang terdesak, yes, go for it. Okay, question yang more to my isu yang lebih saya fikirkan adalah mereka yang tak perlu moratorium ni. So what should you do? Should you take it? Should you not take it? Okay, so itu yang kita akan discusskan hari ni. Okay, so bagi mereka yang tak terdesak apa semua, anda cuba go through this video and you think for yourself what you want to do. Okay, saya ada plan-plan dan strategi-strategi yang saya nak buat. Okay, sebab saya actually apa yang saya nak discuss hari ni bukan teori semata-mata. It's something yang saya dah buat masa the first moratorium version 1. Okay, yang di mana semua orang ambil that time. Okay, it was automatic Tiba-tiba saya punya ASB financing tak perlu bayar, saya punya rumah tak perlu bayar. Cuma kereta tu saya ingatkan dia auto. Memang dia auto, tapi sebab saya dah buat standing instruction dekat bank lain, so secara tak sengaja saya sedar, oh saya duk bayar rupanya. So baguslah kan, memang tak tertangguh lah. Okay, whatever lah kan. Alright. Okay, when it comes to moratorium, anda harus faham okay, so first kita start sekali. Saya kata kita sambil-sambil tu kita what is moratorium tadi kan? Moratorium is, in this case is delay atau kita panggil deferment. Okay, penangguhan payment. Okay, atau bayaran lah. Okay, for the next 6 months. Okay, dari August 21. So August, September, Oktober, November, December, January. Okay, August ke January 22. Okay, so itulah definasi dia. Okay, okay, macam mana kita nak buat kira-kira ni? Okay, how can we actually understand kalau kita ambil moratorium ni, what will happen to us? Apa akan jadi pada loan kita? Tempoh bayaran jadi berapa lama? How much additional interest yang kita akan kena tanggung? Okay, pertama sekali saya nak make it clear okay, bank is a profit organisation. Dia bukan NGO. So banks are run for profits. So you tak boleh nak kata, oh kita nak ni apa, we should belas ihsan, kena nampak. It doesn't work that way dalam dunia business
Alright, so it is a profit organisation. So ada moratorium pun, they will have to take profit because dia ada cost dia nak run sebuah bank. Okay, and kat sini saya tak nak argue you nak main ethical or what's ethical, what's not ethical, apa itu kemanusiaan. Saya tak nak go into that stuff. That one you nak pergi, you boleh discuss dengan orang lain. Saya cuma nak cerita, okay, dalam video ni is there is a moratorium coming untuk bulan 8 ni sampai bulan Januari. Okay, anda mungkin dalam golongan yang kira tidak terdesak lah, tidak affected. Okay, so do you want to take it or do you not want to take it? Okay, based on video ni, you can make that decision later lah. Okay, up to you lah. Itu you sendiri fikir lah, kan? Okay, again, saya bukan mencadang, saya bukan apa Okay, I just do this to give an explanation sahaja. Okay, so loans. Kita cerita pasal loan dulu. Okay, loans. Bukan semua loan is treated equally. Itu kena faham. Okay, siapa yang tak faham pasal loan ni, mungkin anda boleh belajar sesuatu hari ni. Okay, first kali, loan ada yang jenis kita panggil floating rate. Okay, floating rate. Okay, apa yang dimaksud dengan floating rate ni? Maksud floating rate di sini, interest berubah-ubah. Okay, iaitu dia punya BLR, base lending rate, atau sekarang dia panggil apa? BFR lah, base financing rate, BR, base rate. Whatever you nak call it lah. Okay, dan ini usually bank negara yang control. Okay, so yang recent saya dengar ni ada nak turun bagi by 25 basis point. Okay, so interest ini akan berubah-ubah. Okay, ini floating rate. Apakah contoh loan yang mengamalkan kiraan floating rate? Okay, contoh dia adalah seperti, example, contoh adalah home loan. Contoh. Okay, satu lagi contoh yang famous adalah ASB financing. Okay, dua ni contoh yang besar. Okay, yang common. Alright. What is another loan? Is called a fixed rate. Okay, and fixed rate ni interest, nama pun fixed. So interest fixed. Okay, so dalam case ni BR naik ke BR turun ke, dia dah fix. Interest dia dah fix over the amount of period yang you ambil loan tersebut. Okay, apa yang contoh paling famous adalah hire purchase, iaitu car loans. Okay, ataupun personal loan. Okay, dia fall bawah ni. Okay, anda kena fahamkan sampai sini dulu. Alright, then baru you boleh nampak which is beneficial, which is not beneficial. Okay. Okay, so we go to the floating rate dulu, yang famous. Okay, floating rate dahulu, yang famous. Okay, so faktor dia yang kita akan tengok ialah BR. Okay, base rate ataupun BLR lah kita panggil. Okay, so dalam calculation yang even bank yang akan tunjuk anda dia akan assume, okay, there is an assumption in the calculation. Assumption iaitu BR remains the same. Okay, sebab dia nak memudahkan kira-kira. Okay, that's why tempoh pembayaran akan berubah mengikut kadar BR. Okay, and BR of course when the economy comes back, dia bagi bagus, of course BR akan naik. Okay, because if the interest is low, people would not want to save in the bank money. Okay, jadi BR akan naik over time. Bila saya tak tahu, tapi as economy gets better, the BR will go up. Okay, when economy goes bad, why they decrease the BR? Sebab dia nak menggalakkan orang keluarkan duit dari bank dan spend. Okay, bila orang spend, it cycles the economy. Bila ada transaction antara A dan B, B dan C, C dan D, duit tu circulate dan ia creates it helps lift the economy. Okay, so that's how it works. Okay, jadi ni assumption assumption BR itu sama. Okay, so we go, saya nak tunjuk dekat you. Okay, actually saya dah buat a bit of research. Okay, sebab saya selalu familiar dengan dua bank je, it's either Maybank atau CIMB je. Okay, I don't have other banks. So saya masuklah website Maybank to you and I found out that okay, updated as of 3rd July macam ni lah, masih belum ada apa-apa.
Okay, but surprisingly, bila saya masuk the CIMB punya website, okay, saya terjumpa this one Okay, saya just type dekat Google tu, CIMB, and then I just type moratorium. So, saya baca lah. Okay, and then suddenly saya just tick this, macam I have property ASB. Okay, saya memang ada property loan, saya ada ASB loan. Alright, so saya klik je yang property ASB ni. Okay, and then there is an illustration saya jumpa kat bawah ni. Okay, so I'm assuming kalau tak silap sepatutnya info keluar pada 7 hari bulan, but I'm assuming this is it kot, lebih kurang lah. Sebab kalau tengok ni dia tengah refer 20 tahun 1 Julai 2041. Okay, so dia tunjuklah dekat sini a bit of calculation lah basically. Okay, so you boleh tengok kalau you tak ambil moratorium, you fall under this category. Okay, katakanlah you punya loan 300,000, it's a 3.25% per annum of profit rate for the bank. So you kena bayar this much. Okay, so dia dah tulis kat sini, very terang lah ni, memang sangat-sangat terang, that before payment assistance 1,702. Okay, because you tak ambil moratorium, during the moratorium pun you still kena bayar, and then after moratorium you still bayar the same amount. And this is the total profit that the bank made out of the 300,000. Okay, so your final amount at maturity is 1,702. Okay, ini sangat-sangat clear lah. Alright, katakanlah you ambil moratorium selama 6 bulan tu. Okay, ini untuk housing saya cerita pasal housing Okay, so basically you ada 1,702 yang you kena bayar before the moratorium, and then you took the moratorium, so you tak payah bayar selama 6 bulan, sebab tu ditulis kat sini kosong. And then after dah habis, okay, after dah habis moratorium 6 bulan ni, you start to pay again 1,702. Okay, but of course your interest will be add up ke 117,000. So additional of 8,000. Okay, and your final amount okay, this is assuming that tempoh pembayaran anda sama. Okay, maksudnya dekat sini you tidak menambah tempoh pembayaran, maknanya tamat juga pada 1 Julai 2041. You kena bayar by the end of the final term, end of the month, final hujung sekali pada ni 1 Julai tu 20,000 satu kedebuk. Okay, and this one ni of course lah, because you tak ambil ni. Alright, and there are also like the 50% lah, ini saya tak nak discuss lah. Okay, people can opt untuk bayar separuh sahaja. Okay, of course you incur less, and of course your final is 11,325. So this website is a bit, bagi saya bagus lah. Okay, CIMB buat macam ni kan. Okay, walaupun saya tak ada loan kat CIMB, tapi sebab saya pernah ada account CIMB, so saya just randomly open maybank dan CIMB. Okay, bank-bank lain saya tak familiar langsung, so I just open these two, so keluar lah ni. Okay, so you have to understand, bila you ambil moratorium, of course you punya interest will grow. Okay, so first kali, let's go into a bit of calculation. Okay, saya akan ajar dekat anda macam mana nak calculate this what you call this interest. Okay, so to do this, I decided saya nak gunakan example yang lain, yang real punya example. So I want to use my own loan. Okay, home loan. Ini salah satu property saya lah. Okay, I bought it in 2010, so basically dah hampir lebih 10 tahun lah saya dah bayar bank kan. Okay, so saya still left around 143,000. Okay, saya still left around 143,000. As you can see, my payment due is 1st August. Saya kena bayar at the current, BR dah turun. Okay, so property ni asalnya dulu, zaman-zaman dulu lah, saya kena bayar dalam 1,000 something. And then suddenly, of course lah, when BR goes down, the payment also goes down. Okay, installment pun turun. Okay, and okay, dia dalam band ni dia akan mention, profit rate dah ada. Okay, dah ada 3.6% dalam case saya. Okay, kalau kita tengok example CIMB tadi adalah 3.25%. Okay, different contracts, different ni. Okay, ni property yang saya beli di Subang dulu pada tahun 2010. Okay, so saya still ada 143,000 lah, saya ngamkan je. Okay, so alright, jom saya nak ajar you macam mana nak buat kira-kira dulu. Okay, macam mana nak buat kira-kira dulu seandainya saya nak ambil moratorium 6 bulan ni. Okay, so first kali, alright, so first kali kita kena ambil, okay, what is the interest tadi? Interest ataupun profit rate Profit rate tadi adalah
3.6%. Correct? Okay. Saya assume lah 20 tahun jugalah. Okay, sebab saya loan saya 30 tahun. So, saya dah paid for 10 years, so another 20 years lah. Okay, so 20 tahun term. Okay, ataupun 240 bulan. Okay. Monthly commitment saya adalah 878. Okay. And saya punya balance outstanding, okay, if I nak settle, is somewhere around RM 143,000. Okay. So kita dah ada maklumat-maklumat ni. Alright. So let's see what happens if saya decide untuk ambil first kali saya nak tunjuk saya tak nak ambil moratorium. Okay, I don't want to take the moratorium. What happens? Okay. So let's go. Saya jumpa di sini. Dia ada banyak website. Okay, saya just randomly. So saya found this one. Okay, so credit to this website. Alright. So this is called an amortization table. Okay. Kerana floating rate, how it works is that you are charged the interest based on the outstanding balance. Okay. Katakanlah anda buat payment, saya buat payment lah. Saya bayar RM878 tadi. Okay. Dia ada dua Bila saya buat payment, okay, when I do payment, okay, bila saya buat payment to the bank, RM878 ni, okay, anda harus tahu, one, pays the principal. Okay. Pays the principal, iaitu menolak amount yang kita owe to the bank. And the other part is to pay the profit rate of the bank. Okay, bayar kepada keuntungan bank. Jadi setiap kali kita bayar, dia berlaku pemecahan. Dan setiap kali kita bayar, of course kita punya outstanding balance akan turun lepas dah tolak principal. Okay. Jadi next month, our interest will go lower and lower and lower. Sebab tu dia panggil amortization. Anda mungkin pernah dengar perkataan depreciation kan? Kita beli kereta tahun ni 50,000, katakanlah depreciation dia 10%, so 10% darab 50,000, tahun depan kereta tu worth 45,000. So that's called depreciation sebab itu adalah bentuk physical asset. Untuk things that depreciate but in terms of bukan tangible assets, okay, in this case we call it amortization. Konsep dia sama, sebab tu dia ada amortized table. Jadi you akan nampak that the profit rate, okay, kita assume kalau you tengok website CIMB ni pun, okay, if you look at the website of the CIMB, ada fine print bawah tu. Okay, saya bacakan lah. Anda boleh masuk sendirilah website, masuk je URL ni. Subject to no change in BR/BLR rate throughout the remaining tenure of your financing or loan. Okay, bermaksud dekat sini dia buat assumption is 3.25% all the way, which is impossible lah. Okay, sebab tu ramai orang tak faham that betul you defer 6 bulan, but because BR can change. Bila BR change, okay, itu faktor pertama. Apabila BR change, of course the amount of loan also increase. Okay, the amount of profit rate increase. Jadi the term of the loans become longer. Okay, lepas saya tunjuk, anda boleh guna yang website ni, anda akan faham lah apa saya nak sampaikan. Okay, so let's go to the calculator. So saya ada 143,000 loan, betul, 20 tahun, 878 sebulan. Okay, 3.6 interest rate. Okay, dah masukkan semua. Saya klik calculate. Okay, so apa akan nampak dekat table kat bawah ni? Okay, anda ambil more. Okay, so pada 6 Ogos 2021, saya akan membayar sebanyak RM878. Okay, daripada RM878, RM449 goes for principal, iaitu saya akan bayar saya punya part of the loan for the balance, and the other part akan dibayar sebagai interest atau profit rate kepada bank, iaitu sebanyak RM429. And over time, kerana berbentuk reducing balance akan berkurang over time, the interest that you pay gets lesser and lesser and lesser. The amount you pay for principal, yang kita bayar loan kita yang sebenar tu, akan bertambah. You boleh tengok, nampak tak dia turun tu. Maklum 400 sebab balance dah reduce. Okay, so
it gets faster and faster and faster. Sebab tu bila you bayar loan rumah ni, kita rasa macam saya dah bayar 10 tahun baru reduce by 30-40,000. Bila nak habis bayar ni? Sebab kita tidak faham konsep ni. So bila kita faham yang as time goes by, makin lama kita dah bayar, kita dah bayar tahun ke-20, it goes faster. The reduction tu makin cepat. Okay, so you scroll down. Okay, nampak tak 3.6% je. Okay, which is not happen lah in reality. Okay, of course bila ekonomi naik, of course the BR akan naik juga. Okay, so you nampak tak? Saya akan selesai loan saya pada 6 Mac 2040 dan last payment saya 767 dan total interest yang I kena bayar kepada bank. Nampak tak ujung-ujung ni interest dah jadi RM5, RM20. Okay, nampak ujung-ujung dah nampak ni Okay, you will be pay more on the principal. This is the concept of a floating rate. So saya akan end up membayar the total interest for the next daripada tarikh Ogos 2021 sampai ke 6 Mac 2040 ni adalah sebanyak 53,000 and my outstanding becomes zero. Dan saya akan miliki rumah tersebut. It's mine lah basically rumah tu. Okay. So now what happens? Okay, ini yang kita nak tengok. What happens kalau saya ambil moratorium? Okay, what happens? Itu yang kita nak tengok. Okay, so if I take the moratorium, okay, benda pertama yang saya nak calculate, okay, ialah saya nak calculate how much interest selama daripada bulan Ogos sampai Januari yang akan ditambah balik ke dalam prinsipal. Okay, sekarang prinsipal saya 143,000. Okay, so saya nak kira berapa banyak 6 bulan punya profit rate. Apa yang saya kena buat adalah 3.6 divide by 100, 3.6%. Saya kena darabkan dengan jumlah outstanding saya 143,000. Okay. Okay. Lepas saya dah darab ni, saya kena bahagikan dengan 365 hari. Okay, saya bagi dengan 365 hari. Okay. Dan kemudian saya darab dengan 184 hari untuk 6 bulan. Kenapa 184 hari? Sebab Ogos 31 hari, September 30, November 30, Ogos 31, September 30, Oktober 31, November 30, Januari 31, Disember 31, Januari 31. Jadi ada 4 bulan yang ada extra 1 hari. So you kena darab 184. So apa you akan dapat? Okay, sekejap saya tekan kalkulator ni. Okay, saya buat bersama-sama anda. 143,000 saya darabkan dengan 3.6%. Okay, saya divide by 365. Saya darabkan dengan 184 hari. Okay, so saya dapat roughly lah, sen-sen kita ignore lah saya dapat dalam RM2595. Okay, so 2,595 ini, okay, selepas habis je Januari akan dimasukkan semula. Okay, ni yang orang tak faham akan dimasukkan semula. Okay, this RM2595 akan di-addkan semula ke dalam principal ataupun 143,000. Okay, so it becomes, kita campur 143,000. So it becomes 145,595. Okay, jadi pada tahun depan masa Februari tu, loan saya terus akan start pada harga ni. Okay, the outstanding balance akan start pada harga ni. Okay, so apa akan jadi? Okay, kita balik kepada ni, kalau calculator, saya just tambahkan balik. Okay, sekejap. Okay, pertama sekali, apa yang anda kena note, bila payment saya tamat? 6 Mac 2040. Okay, kita tulis sikit biar nampak semua ni. So, without Mora, kita main Mora lah So, saya expected untuk tamat bayar pada 2040.
Okay, 2040. Okay, so what if I change the amount? Okay, satu yang dia kena faham apakah yang dimaksudkan dengan non-compounding tu, 6 bulan tu. 6 bulan tu bermaksud anda boleh darab macam tu je. Okay, sebab tu saya darab like this je, 184. Bermaksud dia tak compound based on the next one. Kalau maksud compounding adalah, katakanlah untuk Ogos. Okay, untuk Ogos 3.6% darab 143,000 divide by 365 darab 31 hari, saya akan dapat satu figure, betul? Maksud compounding ialah figure tersebut harus dicampurkan dalam prinsipal dahulu, baru next month tu calculate balik 3.6% darab new amount tadi. So you akan dapat higher figure daripada ni. Cuma higher, dia tak higher tu sebab dia 30 hari pula untuk September. Tapi you akan perasan untuk Oktober dia goes higher. Kenapa dia goes higher? Sebab tidak berlaku apa-apa reduction dekat prinsipal. Maknanya anda tak ada bayar kan. 6 bulan tu kan tak ada bayar apa-apa. Jadi itu yang dimaksudkan compounding. Itu yang orang maksudkan bahawa tak ada compounding. Tapi dia orang duk fahamnya konon-konon there's no interest. No. Seperti saya kata, bank adalah profit organisation. That's how it works. They make money. Okay, kalau dia tak charge, macam mana dia nak bayar employee, dia nak bayar admin, dia nak bayar semua benda. Okay, it takes money to run the bank. So they need to make money. Okay, so dalam case ni it's not compounding. Okay, according to news yang kita dapat lah, it's not compounding. Jadi darab macam tu je. Okay, so balik. Okay, kita balik. Saya just nak clearkan benda tu So memang discussion kita hari ni agak teknikal lah. So saya harap kalau anda tak faham video yang saya explain ni, anda boleh tengok berulang-ulang lah. Okay, itu function YouTube kan. Okay, saya memang takkan padam video. Anda boleh tengok sampai bila-bila pun. Memang apa konten yang saya dah letak, saya takkan padam. Memang saya buat pun tujuan dia untuk membantu anda juga. Alright, memberi pencerahan lah. Okay, so saya naikkan saya punya outstanding kepada 145,595. Okay, so assuming saya nak bayar dalam tempoh 20 tahun juga. Cuma tempoh saya started later lah. Okay, started later. Okay, alright. So saya select 878 juga, saya calculate. Okay, cuma kelemahan calculator ni satu. Anda kena ingat, dia bukan design untuk kira Mora. Okay, so bila saya buat macam ni pun, anda boleh tengok that dia dah bayar juga. Nampak tak? Dia bayar untuk ni. Untuk Ogos, September, Oktober, November, Disember, Januari. Okay, so 6 bulan ni anda kena assume dia tak bayar prinsipal ni. Tapi yang ni kena charge. Okay, yang ni kena charge. So this one yang total ni akan jadi 2,000 lebih tu. So yang ni kena charge, yang ni tak ada. Okay, so of course yang ni akan naik jadi ni lah. Balik pada ni. So calculator ni tidak tepat. Tapi just nak to show you what will happen apabila berlaku penambahan dalam you punya outstanding. Of course, by February next year, dia dah start compounding balik. Jadi 2,500 berapa tadi? 2,595 ni akan compound daripada February sampailah. Okay, anda perasan tak yang saya punya payment dah bertambah? Okay, dia bertambah sebanyak berapa bulan? Cuba kira. Tadi tamat pada, saya dah tulis kan, 6 Mac 2040. Payment saya dah bertambah menjadi 6 September 2040. Kalau anda kira 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, 6 bulan. Dan sini payment saya jadi kosong. Tapi anda kena ingat bahawa sebenarnya anda tak bayar yang ni. Okey, anda tak bayar. This one. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ni tak bayar. So, sebab itulah bukannya just tambah 6 bulan suka-suka. No, it does not work that way for floating rate. Okay, because whatever interest you incurred telah dikira-kira, dah masuk. So, sebenarnya tak jadi zero kat sini. Ada lagi yang tambah tu. So, sebab itulah dia memang anda ambil Mora 6 bulan, but you are going to pay more than that. Sebab tu bergantung, ada yang sampai cecah setahun ekstra, 2 tahun ekstra. Okay, so it's different. Tadi kata saya ni 53,000. So you pay extra 3,000. Ini pun actually more. You pay more sebab ada extra tadi. Tapi tak banyak lah kot difference.
Okay, so what you do is, kalau anda ambil Mora, benda yang anda kena buat adalah increase your monthly. Okay, increase your monthly supaya you settle awal. Okay, kalau saya naikkan ke 900, okay, saya calculate, anda akan tengok balik, dia dah bayar balik interest 53. Tapi kita kena assume lebih lah. Sebabnya ini tak kira. Okay, sebab saya dah kata dah, calculator ni not design untuk tak bayar daripada ni. Okay, bukannya design untuk tak bayar that amount. So you kena ni lah. Okay, kejap. Apa saya boleh buat? Sekejap maybe saya try. Saya pun tak terfikir juga kalau kita pilih loan start instead of ni. Kalau kita tukar 6 hari bulan 2. Oh, tak boleh sekejap. Macam mana nak tukar? Okay, fixed payment. Oh, tak boleh nak tukar. Dia tak bagi tukar. Okay, tak apalah. Okay, mungkin kalau ni sebenarnya anda boleh tukar lah. Anda tukar kepada Februari. Tapi tak apa. Konsep dia sama. Okay, because this one is not counted This one is not counted. Tapi anda tengok apa yang berlaku apabila saya tambah sikit je. Saya tambah berapa tadi? RM22. 878 saya jadikan 900. The amount of time required dah short balik. Nampak? 6 Mac kalau saya tak ambil Mora. Kalau saya ambil Mora, dia akan jadi 6 Januari. Okay, but it's actually lebih lah. Because you kena ingat saya ada additional payment tadi. Okay, this one tak counted. Okay, ni tak bayar. Ni belum bayar. Okay, so it's more than this lah. But the rule is very simple lah. If you want to make it payment on time, you kena naikkan you punya monthly payment later. You kena discuss dengan bank, saya nak bayar this much untuk saya nak cut short, saya tak nak ni. Then you will incur less interest. Okay, so anda kena faham kat sini anda kena faham kat sini apa implikasi apabila you ambil Mora. Okay, the biggest question okay, saya harap ni clear saya dah jelaskan okay. Dia tidak akan jadi just plus 6 month macam tu nya. No, it's a floating rate. Dan of course satu lagi dalam calculation ni anda kena ingat BLR ni akan berubah tau. Okay, dia akan naik. So that's why it can be longer, sometimes 2 years, sometimes 1 year. Okay, it depends on the person. Okay, so kalau you ambil Mora ni untuk save, because you don't know, okay, maybe you are financially okay sekarang, tapi what happens 6 months later? 6 bulan lagi, maybe anda ada masalah office. Let's say your business not doing well. I mean like your company tak okay. Then suddenly you kena buang kerja. And you don't have cash. Okay, mungkin you ada sikit sekarang. But what if you can take this advantage and simpan cash tersebut dekat ASB ke apa? Alright. Sebab anda kena ingat despite anda kena charge 2,595. Okay, saya lah kena charge, bukan anda kan. Okay, but you gain. Sebab anda tak payah bayar. Saya tak payah bayar 6 bulan. Okay, ni yang orang fail to realise. Saya tak payah bayar 6 bulan, RM878. So, bila saya darat 6, I have actually got RM5,268. Okay, RM5,268. So, I can save that money, letak dalam tabung haji ke, tak dalam ASB ke, biar dia compound. So, anything happen 6 months from now, saya boleh gunakan duit tersebut for that emergency. Okay, and macam saya katalah, dulu memang originally saya bayar 1,000 untuk property saya. Okay, and of course the BR turun, saya boleh je go back to 1,000. Okay, so of course the interest will go less, and of course the time will be shortened. Kalau saya bayar 1,000, nampak by 2037 saya dah cut short 6 Mac 2040 kalau saya tak ambil Mora kepada 2037. Okay, 2037 katakanlah ni kalau kita go March adalah 3 tahun ngam. So 1, 2, 3, 4. So 2 tahun 8 bulan saya jimatkan saya punya cost. Okay, cost of paying the interest, and I pay less, nampak, 46,000. So it's matter of how you manage your cash flow. Okay, but yang penting sekali, okay, bagi saya, okay, sebab saya seorang high risk taker. So let me tell you, saya bagi you, okay, before saya nak end this video,
Saya just nak share satu of saya punya, apa yang saya buat dengan Mora 1.0. Okay, Mora 1.0 tu sebab dia auto. Saya tak minta pun. Tiba-tiba dia ni kan. Dia just, okay lah dia nak bagi. Saya pun malah nak pergi bank nak beritahu. Saya tak nak Mora apa semua. I just took the money. Okay, saya ambil lah ni. Sebab saya ada pun ada loan. Okay. Before we go into that, saya nak ingat kepada anda. Lupa pula, nasib baik kita tulis. Sebab tu saya suka tulis ni. Fixed rate. Okay. Untuk anda yang ada personal loan, ada car loan, anda tak payah risau. Okay. Fixed rate, different. Cara calculation dia sangat different. Katakanlah kereta anda RM50,000. Katakanlah anda punya amount loan. Okay, saya just letak je amount loan. Anda ambil loan yang around 3% lah. Kita ambil je lah 3%. Anda lepas tu anda ambil 3% for katakanlah 5 years. 5 years. Nak buat calculation mudah je. Saya tak nak go detail macam ni. Okay, kita go mudah-mudah Okay. 50,000 darab 3%. Oops, sorry. Rasanya 1,500 tu. Sekejap, 3%. Tapi kita buka calculator. Okay, betul. 1,500 kena darab dengan 5 tahun. So, 7,500. Okay, itu adalah total interest yang anda bayar sepanjang 5 tahun. Okay. And then, what they do is, dia akan ambil this profit ni, 7,500 ni, dia plus balik ke dalam 50,000. So, dia akan later divide by 60 bulan. Okay. So, apa yang anda nampak dekat sini? Beza dengan atas. Atas adalah based on balance. Dan dia, anda boleh tengok profit rate bertukar-tukar kan. BR dia plus or minus lah. Dia akan berubah-ubah. Tapi untuk case fixed rate is fixed. Regardless BR naik, BR turun, payment anda tetap sama. Okay, you pay this much, your tenure this much. Jadi, untuk Mora, bagi saya lah kan, I would take it. Because tak ada benda yang akan berubah pun. Okay, in terms of payment pula, dia takkan jadi confusing tadi. Macam, bukannya macam tadi kan, it's not just tambah 6 bulan macam tu je. It may be 1 year or maybe 2 years. Bergantung kepada BR bertukar, bergantung kepada, apa lagi faktor tadi. Ni dah sebab you tak bayar yang the first 6 month tu. Okay, so the outstanding increases over time. Increases during the 6 month. Okay, that's why it become longer lah. Okay, but for fixed rate, iaitu higher purchase dengan personal loan, okay, so dia akan divide by 60. So dia ada amount dia aja. Saya tambah je lah, just nak show 50,000 saya divide by 60 bulan, so roughly dalam RM958. Okay, so what happen is, apabila anda ambil Mora untuk kereta ataupun untuk personal loan, okay, you are not charged anything additional. Okay, so apa yang dia buat ialah, katakanlah sepatutnya loan anda tamat pada bulan ke-100 daripada tarikh anda start ambil loan, so dia akan tamat 106 bulan. It's very direct. Okay, 6 bulan ni anda tak payah bayar. Okay, tak ada pertambahan pada interest, tak ada apa. Sebab dia dah fix, interest dah fix throughout the whole tenure. So, apa dia buat ialah dia just carry forward je. Ini betul-betul dipanggil deferment lah. So, lepas 100 bulan, anda kena tambah lagi 6 bulan. Okay, because tidak bayar 6 bulan ni kan. 6 bulan ni anda percuma duk riding kereta free. So, 6 bulan tu maknanya instead of 100 bulan, dia extend lah lagi 6 bulan. So, it's very direct calculation. Fixed rate memang ambil bagi saya lah. Okay, kalau saya akan ambil. Okay. So, all this moratorium ni, kalau you fikir balik lah okay, adalah untuk you gain cash. Okay, kalau dalam kes kereta, you tak payah bayar 958 ni. So, you dapat untuk 6 bulan. Dapat few thousand. Kalau you consider ASB loan konsep dia macam rumah. Okay, so maksudnya you tak payah bayar. You tak payah bayar the loan for berapa bulan. Okay, and yet, orang tak sedar yang dividend you dapat full. Okay, masa Mora 1.0 tu atau Mora version 1, saya duk fikir juga macam mana dia nak declare dividend. Sebab saya tak bayar 6 bulan. Saya hanya bayar 6 month and then the 6 month defer. So, adakah dividen saya akan diprorate ataupun dividen saya dapat full? Ternyata saya dapat full. Okay, bermaksud ialah it's longer kan the time, but I got full at the end of the year. Jadi sebenarnya saya boleh je, saya ada je option. I just take the whole money, settlekan the interest masa tamat Mora tu, settlekan the whole interest. So, interest tu takkan berbunga dah. Dia takkan compounded. So, I can do that.
Or, okay, yang saya nak share apa saya buat. Again, okay, saya memang kena banyak kali tegaskan benda ni supaya clear cut dan jelas sejelas-jelasnya. Saya tidak pernah beri any cadangan. Saya bukan memberi nasihat, saya bukan penasihat kewangan. Okay, so whatever you do, you punya decision. Bukan ni. Jangan jadikan apa yang saya cerita ni sebagai decision making you semata-mata. Okay, saya tidak advise, saya tidak bertanggungjawab. Okay, sini sangat jelas. So what I did was, dan timing dia sangat cantik. Mora tahun lepas adalah pada April 2020. The stock market start crashing apabila COVID, the first when was the first lockdown? Rasa 18 Mac. Okay, during the tu, so stock was going down. Kau. So what I did was, saya took the Mora and I bought the fundamental stock yang bagus. Okay, saya beli saham-saham yang bagus lah basically. Okay, and one of them tu saya beli was a company called Neo. Okay, dekat Amerika. Okay, US Exchange. Saya beli company nama Neo. Okay, anda boleh tengok sendiri. Kita receive Mora daripada bulan April sampai ke bulan September. So, I took the money and saya invested dekat Neo. Okay. Pada peringkat awal tu, saya hanya invested sikit je kalau anda tengok. Sebab that time Neo was almost to bankruptcy. Tapi that time ada satu negotiation dengan one of dia punya city untuk support Neo ni. Okay, which city yang duduk sekarang ni lah. Saya tak ingat nama nak sebut. Apa nama city tu, ya Allah, tak ingat. Okay, so the deal go through, dia support and Neo start expanding from there. Okay, so you boleh tengok, this is as of 2 Julai harga Neo dah naik $50. So this is the risk that I took. Okay, saya save the money from the Mora and I go and invested in a company. So saya invested around 2,000. Okay, saya invested in several companies dekat US. Okay, dekat Malaysia saya beli some Takaful that time. So I invested around $2,000. As of today, that 2,000 is worth $8,000 sekarang. So 8,000 jadi 30 lebih ribu sekarang. So that interest, okay, yang dah ni, kalau kita tengok saya nak kira secara exact lah. Katakanlah kita ambil CIMB lah. Okay, yang CIMB tadi mana? Okay, dia kata sini ambil Mora 6 bulan. Okay, so kita cuba darab saya just darab for you sebab tadi saya tunjuk example saya so kita tunjuk 300,000 kita darabkan dengan 3.25%. Kita divide dulu by 365 and then kita darabkan dengan 184 hari. So anda akan dapat rata-rata dalam 4,900. So at the end of the term, anda end up, dia dah calculate lah dengan Mora sekali apa semua. Diorang ada calculator diorang kan. So you actually end up with extra interest of 8,993. But also remember lah, the last month tu anda kena bayar 20,000. Kalau anda tak boleh bayar 20,000 ni, mungkin anda extend lagi. So is 8,993 ni akan increase lagi. So katakanlah anda memang boleh bayar lah semua ni. So anda tengok interest tu double kan daripada ni. Dia 4,915 tu yang saya darab tadi, dah double ke 8,000. But at the end of the day, okay, at the end of the day, a good investor, a good investment, long term, you make more. Okay, you make more. Of course, it's risky. Memang investment dalam pasaran saham tanpa knowledge, tanpa pengalaman, is a risky game. But it's rewarding to those yang ambil risk. Okay, saya bukan bagi suggestion kepada you. Kebanyakan orang, apa diorang akan buat ialah diorang akan ambil duit Mora ni, akan simpan kat tabung haji dengan ASB. Okay, which to me is, yalah, okay lah, still benefit lah because you still compound. But I don't feel the impact. Kalau anda tak perlu Mora tu, you nak, daripada you pening-pening nak incur all this cost, okay, katakanlah you betul-betul tak perlulah, memang you secure 6 bulan lagi pun memang confirm you ada kerja. Okay, you might be a doktor pakar kat hospital, confirm tak kena buangnya. Okay, you might be company yang kerja kat Sain Dabi besar, you ada CEO ke apa, I don't know lah kan. You memang secure. So you don't, kalau saya, you don't have plan yang bagus, jangan ambil lah Mora tu. Kecuali yang kereta dengan kereta dengan personal loan tadi, kalau you nak ambil lah, that one tak effect. But Mora rumah sewa apa semua, Mora ASB loan, don't take it kalau you tak ada plan. Okay, so macam saya, yes, I have a plan, this is my plan. Apa yang saya akan buat, okay, maybe saya just share a bit of my strategy. Again, it is not a recommendation, so jangan ambil apa yang saya cerita ni sebagai ni lah Okay, saya bukan mengajak, saya tak buat apa yang berbentuk ni. Okay, this is just what I plan to do. So I am going to take it.
saya akan simpankan duit semua ni kat tabung haji. Why tabung haji, why not ASB? Sebab tabung haji lagi senang nak keluar. Okay, saya tak tengok sangat lah. I mean like in terms of what, 4%, 3%, doesn't matter to me. Because saya ada end goal saya, iaitu saya want to invest back into the stocks later. Okay, later to when? It depends. Saya sanggup tunggu. Okay, because this strategy only works if you have discipline. Okay, you have discipline. Kebanyakan orang, problem dia lah apabila dia dapat secepuk duit ni, dia tak boleh disiplin. Dia ada je hajat-hajat dia yang mengada-ngada dia nak beli tu. Okay, that's why dia tak boleh berjaya dalam investment. Okay, so my goal is to keep the money dekat tabung haji dulu. Okay, biarlah dia compile, kalau nak compile lah. Every month saya receive tu, saya akan campak je kat situ dulu. I will wait for the right time. Okay, kalau kita tengok this is one good website. Saya suka investing.com. Anda patut try to try to study this kind of good website lah. Dia reliable. Okay, this was last year kalau tak silap. Bila ni, monthly. Kenapa tak ada tarikh dia Sekejap. Okay, sorry. So anda tengok last year was a nice timing lah. Okay, that was the very nice punya timing for Mora lah last year. Okay, counter ni drop so heavy lah untuk last year punya ni. Sampai $7 je dia drop. Okay, daripada 11 tu drop sampai 3. Saya ingat saya pernah beli kat $3. And then dekat around 7 then start naik. Okay, but kalau dia dia naik, highest was around 67 sebenarnya. Saya graph ni tak kurang tepat ni. Okay, dia naik sampai 67. Then they always have this one huge crash. Then dia naik balik. They always have this one more also. Huge crash sampai yang latest ni, yang terbaru lah, sampai $30 pun ada. Okay, at this point $32 kalau tak salah saya. And now today dia dah back to $50. So my plan is I'm going to keep the money in the tabung haji apa semua, and saya akan tunggu the huge drop again. Not necessarily saya invest dekat Neo lah. Maksudnya macam there are companies lah, AMD ke apa, there are good companies lah around out dekat US apa semua kan. Okay, so that's my plan lah basically. Okay, so that's what I intend to do. Okay, insyaAllah memang saya akan apply for the Mora, and I have my plan lah what to do. So again, kalau you tak ada plan, you tak ada ni, okay, to me is, kalau you betul-betul tak terdesak for the money, you're not used to investing in risk investment, you tak biasa buat semua ni, so it's better not to take lah. Kalau you okay sekarang, tapi you might need you might need the money, who knows, okay, so you might want to take it. Kalau you memang tak ada option, then you don't think about this, okay. You tak payah fikir apa yang calculation saya tunjuk apa semua tu, you tak payah fikir lah. To be is you need the money, you need the cash, so just take it, and insyaAllah lah you kena berusaha untuk how to solve the problem later. Okay, so saya harap video saya kali ni banyak memberi sedikit pencerahan kepada anda. Okay, saya call it version 3 lah, sebab ada 3 kali lah basically. Okay, so it gives you a bit of insight lah what's going on actually. Okay, so again, macam biasa, kalau you find my videos bermanfaat, okay, saya mohon you buat boleh 2 perkara lah kalau boleh minta tolong kan. Subscribe to my YouTube channel, tekan button subscribe tu, and tekan butang loceng. Kalau you nak thumbs up pun boleh juga, you nak komen pun boleh juga. So saya appreciate whatever help that you can give me to help the algorithm of the YouTube untuk sebarkan lagi video ni. And one more, saya also ada Facebook page Ruki Saham Gakuen, di mana kadang-kadang saya tak buat video, saya tak sempat, so saya buat write up, so saya akan tulis dekat situ. Okay, saya akan tulis and share dekat situ. So kalau boleh you like my FB page Ruki Saham Gakuen juga. Okay, dan sharekan pada kawan-kawan. So okay, saya Mr. Ruki Saham, saya undur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mr. Ruki Saham, Raja and out.